بلي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله اما بعد يا حي يا قيوم برحمتك استغيث Aslih li sya'ni kullah Wa la takilni ila nafsi yatar fata'in La ilaha illa ant Subhanaka inni kuntu minal zalimin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, semua Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah inayah pertolongan serta hidayah yang Allah Taala kurnia bekalkan kepada kita malam hari penuh barakah ini dapat sama-sama kita bertemu di Dewan Baitussalam ini untuk kita mempelajari kalam Allah. Moga-moga dengan kesungguhan dan pengorbanan kita untuk hadir menempuh jam, hujan dan semisalnya Allah Ta'ala ganjari kita dengan Jannatul Firdausil A'la. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, insyaAllah tanpa kita buang masa sebelum kita membacakan Al-Quranul Al Karim Sebagaimana biasa kita akan sama-sama berjalan di atas buku Tajwid Al-Quranul Al Karim yang mana hari ini kita akan sambung pada muka surat yang ke-59 Iaitu tajuk besarnya bahagian hukum bacaan huruf Ra Jadi setelah kita tahu huruf Ra termasuk di kalangan huruf hujung lidah ha? Yang mana hujung lidah kita perlu langgar ke arah lelangit ha? Jadi bila kita langgar ke arah ke arah lelangit, maka dia ada lelangit bahagian hadapan ataupun di belakang gusi yang akan keluar padanya huruf lam al. Saat kita ke belakang sedikit akan keluar huruf nun an. Dan kalau kita ke belakang sedikit lagi barulah keluar huruf ra. Cuba sebut ra. kita kena rasa al an ar. Kena berasa hujung lidah langgar belakang gigi arnab yang bahagian gusi itu atau bahagian lelangit al an belakang sikit an belakang lagi ar. Baik, bila kondisi huruf ra ini patut dibaca tebal, bila patut dibaca nipis pada pertemuan yang sudah kita dah bahas pada A ataupun pada ya, point A iaitu at-tafkhim maksudnya tebal. Jadi ketika roh berbaris di atas atau hadapan. Nombor dua. Ketika roh berada di akhir kalimah kerana nak berhenti mendatang. Ataupun dia dibaca sukun. Atau dia berada di tengah kalimah bertanda sukun. Sebelumnya terdapat huruf daripada asal kalimah yang berbaris depan atau depan. Eh, atas ataupun hadapan. Nombor tiga, nombor empat, nombor lima. Kita dah syarah pada pertemuan yang sudah. Malam ini kita nak sambung at-tarqiqah. Cuba sebut. At-tarqiqah. Pada muka surat yang ke puluh sembilan. Huruf ra ada waktu kena baca nipis. Nipis. Jadi ra yang dibaca tarqiq ataupun nipis pada tempat-tempat berikut. Yang pertama ketika ra berbaris di bawah. Ra berbaris bawah. Jom kita baca sama-sama contohnya karimun. Karimun. So kalau kita baca tebal bunyi dia akan jadi karu. Karimun Tak jadi macam tu Dia kena nipis Karimun Tajri, Tajri. Kalau kita baca tebal Salahnya macam mana bunyi Eti No Cuba buat yang salah Taj... Tajri, Rui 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 Dia tebal Salah Sedekat dekat sini Kalau ro berbaris bawah Kita kena baca nipis Tajri, Tajri. Dan tadi tu Eti uh, hati-hati Huruf jim sahaja Yang kol-kolah dan sifatnya tak tebal juga. Tapi tadi bunyi toj. Bukan toj. Dia mesti ta. Tajri. Ri hukum. Quri'a. Rizqun. So jangan baca riz. Tak boleh gitu. Dia lembut je. Rizqun. Okay. Kita tengok yang kedua pula. Bila roh nak kena baca nipis, ketika roh bertanda sukun, sebelumnya terdapat huruf asal pada kalimah yang berbaris di bawah dan selepasnya tidak terdapat huruf isti'la. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, huruf roh yang kita kena baca nipis, kalau dia bertanda sukun, sebelum dia berbaris bawah, lepas dia tak ada huruf tebal, tak ada huruf tinggi. Tengok contoh dia, sebut sama-sama. Al-Firdaus. sama sama al firdaus So salah kalau kita baca al fir fir salah. Kena baca nipis. Al firdaus. Fi miryatin fir'aun min -syirk. syirk. Ah, jadi jangan baca tebai. sebab huruf ra bertanda sukun sebelum dia berbaris bawah, selepas ra tidak ada huruf tebal. Apa huruf tebal? Abawan tahu tak? Ingat tak? Huruf tebal, isti'ala. Ada berapa pun? Hmm. Hmm. Enam ke lima. Dua-dua pun tak betul. Berapa bang? Berapa? Huruf Oh, huruf tebal. Okey. Huruf hijaiyah ada berapa? 28 ataupun 29. Okey, cantik. Dia ada berapa bahagian? Dua. Dua. Satu huruf tebal, satu huruf nipis. Huruf nipis ada berapa? 21. Maknanya huruf tebal ada Kalau kata tadi ada 28, maknanya huruf tebal ada berapa? 7. Jadi bun kata 5 ke 6 tadi tak tepatlah. Huruf tebal ada 7. Sebut sama-sama. Kha. Sad. Dad. Ta. Za. Ghain. Qaf. Jadi tujuh huruf. Ulang sekali lagi. Kha, sad, dad, ta, za, ghain, qaf. Jadi perhatikan kalau ra ni dia bertanda sukun selepas dia tak ada tujuh huruf ni. Maka kita kena baca ni nipis. Faham tak bawan? Tak faham tanya terus jangan buat-buat reti rugi. Tak faham huruf ra yang kita tengah syarah pada malam hari ini macam minggu lepas juga dia tak masuk huruf tebai dia tak masuk huruf ni nipis sebab dia ada hukum tersendiri ra ada keadaan kita kena baca tebai macam yang kita syarah pada minggu lepas kalau dia berbaris depan ataupun dia berbaris atas kita kena baca tebai contoh dia tengok eh pada muka surat 58 tu rabbuka kita kena baca tebai ra tak boleh baca ra So salah kalau kita baca Rabbuka tak boleh. Jazakumullahu khaira. Boleh, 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 boleh. Ahlan. Okey, jadi tengok contoh sebelah dia pula. Darajatun cuba sebut. Darajatun. Kalau saya baca darajatun betul ke salah? Sebab apa salah? Sebab ra tu bunyi ni nipis. Ah, ha. so itu part pertama, tafkhim. Malam ni kita sentuh dia bila roh ni nak kena baca nipis. Malam ni kita nak sentuh bila nak baca nipis. Tadi yang pertama tadi kalau roh baris bawah confirm kena baca nipis. Sebagai contoh tadi kita dapat tengok ri hukum quria so tak boleh baca quri quri salah. Quria dia kena nipis. Yang nombor dua pula ketika roh bertanda sukun sebelum dia ada huruf asal dia bukan fi'il dia bukan huruf tambahan dia memang kalimah tu kalimah asal Tak apalah tak faham tu tak apa lagi Tengok lepas ra yang bertanda sukun tu ada huruf tujuh tadi ke tak ada Tak ada bila tak ada kha kha sad dad ta za ghain qaf kita kena baca ni nipis Cuba teng tengok contoh kal kalimah Firaun tadi Cuba sebut Firaun Ra bertanda su sukun selepas dia huruf apa Ain Dia tak ada huruf Khosodotozoroko Tak ada tujuh tu Jadi kita pun kena baca lah Ra tu dengan nipis Tak boleh lah baca Fir Salah Fir Salah Fir Lembut je Fir'aun Ahlan wa marhaban Boleh nampak? Okey barakallahu fikum ha, kita pergi nombor tiga pula. Ketika ra berada di akhir kalimah kerahan kerana berhenti mendatang ia dibaca sukun atau ia tetap tersedia ataupun tetap sedia bertanda sukun dan huruf sebelumnya berbaris di bawah okey kita baca sama-sama waghfir lana jumpa tak Abang Wan nombor 3 mau ke surat 59 ke buku kita beza-beza oh Tu muka 60 kot. Bawahan punya nombor 3. Ah, kita tengah bahas yang at-tarqiq. Ah, okey, jumpa dah semua eh insya-Allah. Jadi kita tengok contoh dia. Waghfir lana, cuba sebut. Sebenarnya kalau kita tengok dia kata dekat atas tu ketika ra di akhir kalimah. Tengok betul-betul. Ra dekat situ sebenarnya waghfir satu kalimah. Lana satu kalimah. Jadi ra tu ada di penghujung kalimah pertama sebenarnya. Boleh nampak tak? Waghfir dan ampunilah lana kami. Jelas? Jadi cara baca dia kerana dia berhenti mendatang atau dia dibaca sukun atau ia tetap sedia bertanda sukun dan huruf sebelumnya berbaris di bawah. Jadi kalau ra tu duduk dekat hujung kalimah sebelum dia baris bawah kita kena baca ni nipis. Sebut sama-sama waghfir lana tak boleh kita baca waghfir lana fir salah. Waghfir lana bimusay bimusaytir tir bimusaytir dia duduk dekat hujung kalimah betul eh? sebelum dia baris bawah, bawah cantik fa'amtir alaina وَمَن نُعَمِّرْهُ Oh, dia salah jadi mir salah. Dia betul mir mir. so kita punya mulut tu nak kena kawai. Jangan bulatkan dia. Waman nu'am mirhu. Sebut. Ah, so sekarang ni sebenarnya poin-poin ini nak kena simpan dalam kepala. Tajwid dengan matematik adik-beradik. Tak hapai dia punya formula, kita pun main bedailah. lah. Jawab matematik. Sama lah. Bila tak hapai dia punya formula yang ni, kalau bari bawah sebelum dia apa, selepas dia apa, so nanti kita bagi satu macam je. Terbaik. Waghfir lana salah terus. Dia kena nipih. Waghfir lana. Cuba sebut. Bimusaitir Okey, kena ingat to memang gemuk Tapi ra tu yang nak kena Nipih Jangan Bimusaitir Salah Tir Salah Bimusaitir Sebut Faamtir Faamtir Alaina وَمَن نُعَمِّرْهُ Oh, nampak Okey, nombor empat. Ketika roh duduk dekat hujung perkataan, kerana berhenti mendatang, ia dibaca sukun dan huruf sebelumnya ada huruf mad ataupun mad lin ataupun huruf lin. Mad lin ada berapa huruf? Abang Zul. Mad lin. Mad tu maksud dia apa, Abu Talha? tu harakat. Dua, tiga, empat tu harakat. Mat tu maksud dia panjang. Panjang. Ingat dalam kepala mat maksud dia panjang. Lean maksud dia lunak, lembut. Jadi huruf mat, huruf panjang lunak, panjang lembut ni ada dua. Wau wow dengan ya. Wau wow dengan ya. Simpan dalam kepala. Kalau huruf mat asli ada tiga. Alif wau, wow, ya. Kalau maklin ada dua sahaja. Wau wow dengan ia. Ya. Tapi macam mana kita nak kenal dia tu maklin ataupun bukan maklin? Syarat dia, mestilah wau wow dengan ia ya ni bertanda sukun. Sebelum dia, huruf mesti baris atas. Tak ada dalam buku kot. Tapi saya nak bagi nampak contoh. Ada kat sini? Tak apa, tak apa. Sebelum tu. Nak bagi nampak dulu. Maklin. Wau wow dengan ia ya bertanda sukun. Sebelum dia huruf berbaris atas. Liilafi Quraish Quraish Nampak Ya tu bertanda sukun Ra tu berbaris Atas Quraish Kalau orang tanya Quraish ni mat apa? Kita pun kata mat Matlin Boleh tak Abang Zul? Okey cantik Jom kita pergi tengok Sebut Ala kulli syai'in qadir Sebut Ada dalam buku? Oh tak ada buku uh, ada, bagi pinjam dulu pun Buka muka surat 59 Kalau tidak 59 Muka surat 60 Bawah kali Muka surat apa pun 60 Hak bawah kali Okey Tengok Dia sebenarnya Bila kita tengok Lebih kita nampak Bila nak kena baca nipis Sebut sama-sama sekali lagi Ala kulli syai'in qadir Oh tak boleh qadir salah qadir tak bunyi dah tak bunyi dah dia nak pergi dir tak bunyi dah qadir jadi sebelum ra ada ya ya dekat situ mad lin ke mad asli mad asli sebab sebelum dia baris ba bawah qadir qadir so ya dekat situ ya mad as, asli sebab tu dikatakan dekat situ ia dibaca sukun dan huruf sebelumnya adalah huruf mat ya ataupun lin nampak tak atau lin okey kita pergi ni'man nasir sebut ya dekat sini ia apa ya mat lin ke mat asli mat asli sebab apa sebab sebelum ya masih lagi baris ba kita tengok sebelah dia wasulhu khair Ha dekat sini ya apa ni? Mat Matlin. Sebab apa? Ya baris depan sebelum dia baris a. Bila jumpa ayat ini kita kena baca ra tu tebal ke nipis? Nipis. wasulhu <tik> khair. Nampak khair. <tik> <tik> dia bukan khair. <tik> salah. Khair <tik> salah. Khair. <tik> <tik> Itu maksud nipis. Boleh? Sebab kita dalam perbincangan nipis ni, kita tak perbincangan tebai. Nanti kita akan masuk, teba, bila nak tebai, bila nak nipis. Tapi sekarang ni kita masih, yang dahulu tebai, malam ni sedang nipis. So nipis ada berapa poin? Ada enam poin. Apa tadi hati? Ha, khair. Dia kena nipis lah. Kalau pakai tajwid. Tapi tak ada orang ambil peduli pun. Jazakumullahu khair. Tak ada orang. Tak ada orang pun nak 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 tanya. Matlin ke mat apa. orang tak cakap apa dah lagi lepas ni kan. Sebab ada orang kadang-kadang dia rigid. Dekat kepung dahulu, ada satu pak cik ni. Bila imam tu baca kan, dia betulkan tajwid. Bukan imam tu lupa. Ha, pun masalah juga. Kan? Siratul ladhin an'amta alaihim. Dia an'amta. Dia bunyi. oh, tengah semayang. Oh, ni geng-geng rigid ni. Sampai orang pun kata, tak usah main lah main solat ni. Kacau imam lah. Oh kesian lah pada hai kalau Imam ni nak tegur time dia Dia lupa lah oh. Dan kita pun ada kuasa Kan uh, Dalam hadis pun Nabi pernah isyaratkan apa uh, Antara lantikan imam tu Makmum kena ridha kan Jadi kalau kita ramai-ramai tengok bacaan dia teruk Kita luar solat kita cakap lah Dia, dia tu Boleh Itu Imam Syafiq ni kata Kalau kau nak bagi nasihat dekat aku berdua-dualah dengan aku Berdua-dua lah dengan aku Tarik aku ke sisi bagi nasihat Kat mana tak kena Jangan tengah ramai orang macam ni Kau baca tadi salah Tak betul Tak layak jadi imam So orang akan rasa Itu Imam Syafiq ni kata Kalau aku tak dengar cakap engkau Jangan kau marah Sebab cara engkau menegur aku pun Aku tak Tak gemar nak dengar ha, Gitu Boleh uh, Tapi kita dalam hidup ni Bila ada orang tegur Patutnya kita tambah Syukur Sebab Masih lagi ada yang sayang Dan nak ingatkan Cuma kaedah tegur tu pula kena betul ya lah. Okey. Wasulhu khair. Cuba sebut. Wat tayir. so jangan baca macam mana. Wat tayir. Bunyi dia tayir. Dia bunyi terbaik kat ra tu. Kena faham. Ra tu yang kita tengah bahas ni. Bukan huruf sebelum ataupun selepas dia. Okey. Kita pergi poin nombor lima pula. Ketika ra bertanda sukun di akhir kalimah, huruf sebelumnya berbaris di bawah dan selepasnya terdapat huruf tebal. Yang tadi ni kita kata tadi ni, huruf isti'la berada di awal kalimah berikutnya. Contoh, sebut sama-sama. Fasbir sabra. Nampak tak? Sebelum ra baris ba, selepas ra ada huruf sad huruf sod, huruf tebai. Kita dah kata tadi tujuh huruf tadi tu. Kha, sod, dad, ta, za, ghain, qaf. Kalau lepas ra ada tujuh huruf ni, kita kena baca dia ni nipis. Tapi syarat dia sebelum ra tadi baris ba bawah. Fas bir sod ra. An anzir qaumak Okey, ra tu nipis, qaf jangan terkesan, jangan kau. Bukan kau mak, An anzir kaumak. Wala la tusair khaddak. khaddak. Jangan bunyi wala tusair ir, uh, ir. Oh, jangan Nipis je wala tusair khaddak. Oh, yang ni kena baca nipis. Yang keenam time bila ra nak kena baca nipis ketika dia duduk dekat akhir kalimah kerana berhenti mendatang. Ia dibaca sukun yang diselangi oleh huruf bertanda sukun bukan daripada huruf isti'la dan sebelum huruf bertanda sukun yang menyelangi ra terdapat huruf berbaris di bawah daripada asal kalimah ataupun akar kata. Jadi cara mudah dia dengan baik-baik cara mudah dia time nak waqaf. Time nak berhenti tu. Tengok raw tu. Ha? Sebelum dia kalau bari bawah kita pun bacalah dia ni nipis. Ziz zikr sebut. Ni nak berhenti tau. Dia tak cerita sambung ni. Ziz zikr. Dia tak boleh ziz zikr salah. Ziz zikr. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ اه دي ah, bukan شعر شعر. Bukan. شعر شعر وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ الَّذِي عَلَّمَكُمُ السِّحْرَ Walaupun roh tu dia berbagai atas. Dengar baik-baik. Tapi, tapi saat kita nak walk off, nak berhenti, tengok huruf sebelum dia. Ni kalau kita sambung roh ni kena baca tebai ke nipis? Sihra ni. Tebai. Sebab apa kena baca tebai? Sebab baris atas. Tapi kalau kita nak berhenti, baris atas tadi dah tak terbunyi. Allazi 'allamakumus sihr sebut sama juga yang sebelum dia tadi wa ma allamnahu syi'r syi ha, kalau kita sambung wa ma allamnahu syi'r wa ma yambaghilah ra tu kena baca ra tak boleh baca ra wa ma allamnahu syi'ra salah kena gemuk syi'ra sebut syi tapi kalau berhenti syi'r Syi'ar Bukan syi'ar Salah Boleh nampak tak? So Kalaulah kawan-kawan Semua telah mahir Dalam bab ni Kita dengar je orang baca Tak payah tengok pun Tak kena ni Cara berhenti ni Pasal apa? Pasal kita dah tahu dah Ro ni Time bila nak kena tebai Time bila nak kena ni Nipis Okay ada apa-apa soalan? Sebelum kita baca Quran 8.25 dah Taufik, Boleh nampak kot? pelan-pelan lah, pelan-pelan insyaAllah nanti kita akan buat ulangan lagi khairan Okey. minggu hadapan kita sambung pada kita buat ulangan terus minggu depan tafkhim, tarqiq dengan harus tafkhim ataupun tarqiq kita habiskan minggu hadapan insyaAllah jom, sama-sama buka Al-Quran Al-Karim kita baca pada muka surat 70 ke 69 69 Ayat 152. 150 sanulqi ke balillah balillah oh barakallahu fikum hmm okey dah jumpa dah buka al-Quran masing-masing muka surat 69 Ayat 150, ayat 151, insyaAllah kita cuba baca pada malam hari ini. Barakallahu fikum. Tayyip, bacalah Al-Quran dengan hati, jangan baca dengan nafsu, tenang-tenang dalam pembacaan dan juga sebutan. A'udzu billahi minash shaitonir rajim Nampak tak kita dah jumpa dah ra Salah kalau kita baca ra Sebab apa kita baca ra sebab dia bagi A'udzu billahi minash shaitonir rajim sebut Dan ingat huruf ra bukan ada kena mengena dengan bibir, jadi tak perlu muncung arro tak betul. Minasyaitonir rajim. Sebut. Minas rajim. Kita tak nak minas syaitonir rajim. Banyak orang dia muncung kat situ. Tak mau Minas syaito rajim. Balillahu maulakum. Balillahu maulakum Ah, pada perkataan maulakum ada mat apa kita belajar tadi? Lin. Matlin. Sebab apa? Wow bertanda sukun sebelum dia berbaris. Atah. Mau, mau itu tanda matlin. Sekali lagi. Balillahu maulakum. Lafzul Jalalah nama Allah Ta'ala Kalau sebelumnya berbaris atas atau depan Baru kita baca tebai Tapi kalau sebelum nama Allah berbaris bawah Kita baca okay. Balillahu maulakum Jangan pergi Balillah Ataupun salah lagi Balillah Salah Balillahu maulakum maulakum wa huwa khairun nasirin ha Ro, baris bawah tebal ke nipis tadi kita dah belajar dah tadi eh nasirin, nasirin. sod gemuk tapi kita kena faham ra tak memberi kesan dengan kegemukan sod jadi tak perlu baca nasir nasirin salah

Ru'ab. Ha, oh, kena, kena qalqalah. Pasal kita mati dengan bah Kena ada bunyi ru'ab. Bima <tuh> asyraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Sultana. sultana ah to pun sama kita dah pesan jangan muncung sulto tak betul sul su kena lah muncung sebab dia baris depan sultana. sultana to keluar dekat mana pun ah abang dah bukan takut saya pula takut to bukan keluar kat sini to keluar kat mana Ato itok, utok. Kalau kat mana? Hujung lidah, langgar belakang gigi, atas. Gigi arnab kita. Tapi sifat dia kena? Kalau tak gemuk dia jadi huruf? Ta, sultana. Tak betul ye? Sul, to. Langgar, langgar belakang gigi ni. Sul, to, na. Baru kita rasa dia punya. Oh, kat sini tempat keluar dia. Ha? Wa ma'wahumun naru. Ha roh tebal ke nipis? Sebab apa kata tebal? Sebab dia bagi depan kan tak ada kena mengenai tu pasal dia dah waqaf. Sebelum dia bagi atas cantik. Wa ma wa humun nar. Tapi yang tebal roh bukan nun ataupun alif. Wa ma'wahumun nur Salah Na Dia mesti na Lembut je Wa ma'wahumun nar Wa bi'sa Wa, bi wa, wa, bi wa Ada yang tak gigit lidah uh, Dia kena beza huruf sin Dengan huruf sa Lepas tu Zok pun nak kena gigit lidah Wabi sa ni tak payah gigit. Hujung lidah, langgar belakang gigi bawah. Sa wabi sa. Wabi -sa. Sekarang gigit. Mas wa mas wa zolimin. Mas wa zolimin. Oh, kalau tak tak bagi hak-hak depan -hak ni nanti sa pun sa sin pun sin kan sin pun sa sa pun sin ha, tak jadi gitu nah ha, ini yang kita kata bacalah Quran dengan hati maksudnya bagi hak-hak huruf tu bagi makhraj dia betul betul keluar bagi sifat huruf tu betul betul keluar okey ha ah, jadi kita suka nak dengar setiap orang baca dua ayat ini balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin sampai ayat wabi samath zalimin. hasri mula dulu kot eh tak bagi abang min dulu bismillah, bismillah.

nampak ada nun tu ada tanda sabdu so kita kena dengung wa ma wa nar wa ma wa wama wa ma wa ma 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 ha nar mamba ma wa ma Hmm. Barakallahu fi Apa tadi? Izam Muazzam InsyaAllah Second time ke? First time Hayakumullah hayatan tayyibah Moga-moga datang lagi insyaAllah uh, Gitu Kita cuma baca Anak tengok Boleh baca Tinggal lagi kadang-kadang kita tergelincir Macam tadi Hamzah tadi kan Wabi Jangan pergi wabi' a. Atau wama' Jangan naik wama' Sebab Hamzah keluar dekat bawah bawah kerongkong ni so dia termasuk di kalangan huruf kerongkong lah jauf so dia punya bunyi wa ma dia dia bukan hidung wa ma tak betul ataupun dia tengah kerongkong wa ma bukan bukan juga wa ma salah wa ma ha, gitu je macam kita sebut ma kita tak panggil ma ma kita tak panggil gitu ma ha yang tu nak kena kita tacak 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 insyaallah banyak beza Bun baca beza Hasri baca beza Abang baca beza Abu Talha beza Semua berbeza Barakallahu fikum Ya Abang Zul lagi Masya Allah So kita kena selalu Baiki Sebab tu dia panggil kelas ni Tahsin apa? Bukan tahsin Quran Tahsin Qira'atul Quran ha, Sebab tahsin Quran Maksudnya nak baiki Quran Quran dah elok Tak payah baiki Yang kita nak baiki Qira'ah Bacaan Silakan Syaitan Taufik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, in dengung uh, kemudian, kemudian intuti ul lazi gigit lidah. Sekali lagi ya Okey, Syed Taufik dan yang kawan-kawan yang lain, kita selalu ingatkan kalau kita nak baca dengung yang selamat, tiga, minima dua. Jadi gitu. Fatang qalibu khasirin. Sama juga. Wa ha, ma'wahumun nar. Cuba belajar naik jari. So, dia akan selamat. Tapi kalau tak naik so kita akan atas sangka-sangka betul ke tak betul ke tak cukup ke tak cukup ha, so bahaya untuk ketika kita sedang belajar ni naik je jari sebab harakat tu masuk dia gerak bila kita kata wajibul ghunnah berapa harakat dua so naiklah dua tapi itu minima selamatnya tiga wa ma wa nar betul wa ma wa nar selamat Oh, dia ada bacaan saliman. Selamatlah kita insya-Allah tak masuk ke lembah tak cukup harakat. Masya-Allah oh, tabarakallah. Nampak dah imam kalau tak ada ustaz-ustaz dah kan? Cuma tadi bila nar tadi tu kan a uh, tebal ke nipis? Ha, uh, so dia punya bunyi mesti nar nar dia tak boleh nar tak cukup. Nar wa bi wadh-dhalimin masyaallah lagu sedap ah uh, uh, makhraj dengan sifat huruf jaga barakallahu fikum cuma tadi ada beberapa huruf bila nak tengok auzubillah tadi huruf shin muncung minash Syaito nir rajim uh, so patutnya huruf-huruf tu tak payah muncung tapi jika perlu kepada muncung sekalipun dia tidak muncung yang melampau kena hati-hati dia tak perlu minash syaitanir Rajim Dia tak perlu macam tu Kalau perlu kepada sikit Minash Minash ah, Tapi Ana dah tak, dah tak Tak terbiasa dah Untuk muncung Pasal dekat Madinah dahulu Memang guru kata Tak perlu Muncung Jadi kita baca Minash Syaita Syaita Tak perlu kepada Syaita Syaita Nirrajim Okey Alakulin bagus Baik ramai-ramai tolong baca sekali Daripada ayat 149 sampai habis Satu Dua Tiga قوة سكت. Yeah. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا صبروا <applause> hmm. Hmm. Bagus. Bagus. Barakallahu fikum. Jadi yang kita baca seorang-seorang, yang kita ditegur tu kita implement dalam bacaan ramai-ramai. -ramai. So kita kadang-kadang baca ramai-ramai lebih yakin daripada baca seorang-seorang. Tapi sebenarnya gitulah once kita ditegur tu nikmat rahmat Allah Taala bagi kat kita. Baik, saya baca sekali imbas kemudian kita ambil manfaat daripada tiga ayat yang kita bacakan pada malam ini. يا ايها الذين امنوا ان تطيعوا الذين كفروا يردوكم على اعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين Baik, kata Allah Azza wa Jalla pada ayat yang lalu yang telah kita bacakan Aduhai orang-orang yang beriman in tuti'ul kafaru sekiranya kalian secara berjamaah pakat-pakat taat kepada orang-orang kafir perhatikan apa yang akan dilakukan oleh sang kafir yardukum ala aqabikum dia akan menyebabkan kalian kembali menjadi murtad sebagaimana kalian berada di waktu silam fatang qalibu khasirin menjelang kala itu termasuklah kalian di kalangan orang-orang yang ru rugi sebab tu boleh berteman dengan non-Muslim, tapi jangan sampai tersyabuh, jangan sampai kita mengikut petunjuk dan juga telunjuk mereka. Sebab hakikat di hati mereka senantiasa nak buat kita mur, murtad. Kemudian Allah Ta'ala beri isyarat kepada kita, Balillahu <tuh> maulakum, bahkan dialah Allah Ta'ala sebagai pelindungmu. Wahuwa khairun nasirin. Dan dialah sebaik-baik penolong. Dalam keadaan kita berada dalam keadaan ikbi si kedi carilah Allah azza wa jalla untuk memberikan kepada kita jawapan dan keputusannya sebab tu zikir pagi kita senantiasa dianjurkan untuk baca ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wala takilni ila nafsi <Sessizuk> tarfata ini ayat yang menyokongnya. Allah nak bagi isyarat kepada kita macam mana cara nak minta Allah jadi pelindung dan juga nak mengaku dialah sebaik-baik penolong. Dengan jalan kita mengamalkan zikir pagi, zikir petang, kita akan dapat jumpa. Nabi SAW ajarkan kepada kita bagaimana nak beradaptasi dengan ayat-ayat Al-Quranul Al Karim. Baca zikir tu. Jangan pernah rasa malas. Jangan pernah rasa betul ke ayat ni? Powerful. Ada power ke tak? Aku baca sama aja. Itu bagi mereka yang baca tanpa memikirkannya. So kita kena jadi orang yang senantiasa baca saja ayat Quran ataupun baca saja zikir ataupun doa yang Nabi ajarkan fikir. Fikir. Kan macam kita tengok ada satu doa dalam zikir pagi tu Allahumma alimul ghaibi wasyahaadah fatir as-samawati wal ard rabb kulli syai'in wa malikah Lagi apa? Asyhadu alla ilaha illa lagi? Astaghfirullah. A'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila semua apa ya alhamdulillah barakallahu fikum tapi tak ramai di kalangan kita mampu beradaptasi dan implement ayat yang kita bacakan itu a'udzu bika min syarri nafsi aku mohon perlindunganmu daripada apa kejahatan diriku wa min syarri syaitani wa syirkihi dan aku minta perlindunganmu daripada kejahatan siapa? Syaitan dan juga sekutu-sekutunya. Wa an aqtarifa ala nafsi su'an. Au ajurrahu ilam. Aku minta perlindungan kau, ya Allah. Jangan sampai aku merosakkan diri aku sendiri. Dan jangan sampai diri aku ni boleh merosakkan orang Muslim yang lain. Jadi bila kita baca ayat-ayat gini, kita cuba faham. Ya Allah. Kita nak tulis status ke? Kita nak komen ke? Tak tegak. Mak. Sebab kita kadang-kadang kita tengok hari ni ramai orang subhanallah Dia rasa apa patut aku share Aku share lah Apa patut aku tulis Aku tulis lah Padahal kadang-kadang ucapan yang dia, yang dia sampaikan Ataupun yang dia share Ataupun yang dia post Kadang-kadang bukan saja menampakkan Hilangnya izah dalam dirinya Tapi boleh menyebabkan muslim-muslim lain pakat-pakat ber, bergaduh Pasal dia seorang ni tadi je Faham tak? Aa, jadi kita jangan tergolong di kalangan itu patah balik kepada ayat ini cukuplah balillah maulakum akan tetapi dialah Allah melupakan merupakan pelindungmu wa huwa khairun nasirin dan dialah sebaik-baik penolong dan kalau kita faham juga iya kana wa iya kana kita akan fahamlah konsep wa huwa khairun nasirin kepada engkau lah kami sembah hanya kepada engkau kami minta tolong Sebab Allah kata akulah sebaik-baik pemberi pertolongan Baik, ayat 151 adalah bagaimana Allah Ta'ala lakukan terhadap orang-orang kafir Dalam peperangan Uhud Sanulqi fi qulubil kafarur Maka kata Allah Azza wa Jal akan kami masukkan rasa takut ke dalam hati orang-orang ka Yang ni kita pernah dengar kalau kita sampai kat Bukit Uhud kadang-kadang Ustaz-ustaz ni pun cerita lah Berkenaan dengan ucapan siapa? Ikrimah bin Abi Jahal dan Khalid bin uh, uh, Al-Walid Al Ketika mereka berada di puncak Uhud Di antara ucapannya mereka kata apa? Wahai Uhud Jika sekiranya di dalam kau terdapat Muhammad Keluarkanlah Kan? Jadi Sayyidina Umar kata apa? Bagi kami jawab Nabi kata tunggu dulu tak apa Wahai Uhud Jika di dalam kau ada Muhammad Abu Bakar dan Umar Keluarkanlah Sayyidina Umar kata aku jawab Rasul Nabi kata tunggu dulu tak apa Sampailah Ikrimah kata apa nampaknya Tuhan kita Latta dan Uzza telah memberi kemenangan kita dalam peperangan ini baru Nabi kata jawab kita masih hidup baru Sayyidina Umar kata aku apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar dan Umar masih lagi ada masih lagi hidup maka mereka rasa takut ini Allah kata sanulqi fi qulubil ladhin kafarur ru'b bima asyraku dengan apa yang telah mereka apa sekutukan sebab mereka kata apa? Allah punya level macam Lata dengan Uzza. Atas ucapan tadi Allah Taala hantarkan perasaan takut sebab mereka sekutukan Allah Taala. Itu yang menyebabkan peperangan Uhud, Mereka pakat kembali semula ke ke Mekah sebab rasa takut tadi tu. Ha? Bima asyraku billah ma lam yunazzil bihi sultana dengan sesuatu yang Allah tidak turunkan keterangan tentangnya. Wama wahumun nar. Dan itulah sebut eh sorry dan tempat kembali mereka adalah neraka wabi samath wadzalimin dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal bagi orang yang zalim. Zalim ni maksud dia apa? Apa? Syirik. oh, ha, betul ya tu. Tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kita juga boleh jadi orang yang zalim. oh, ha, so zalim boleh bawa masuk syirik juga. Zulm syirik juga. So Allah Taala sifatkan orang-orang yang zalim ataupun yang syirik tempat terakhir dalam neraka dan itulah seburuk-buruk tempat kembali begitu juga kita pun boleh melakukan kezaliman terhadap diri kita kalla innal insana layaq gha arraahus sesungguhnya manusia senantiasa berada dalam apa melampaui batas zalimlah arraahus taghna tengok tak video Allah taala makhluk halus Innalillahi wa inna, inna ilaihi raji'un. Saya istri saya tanya ustaz, uh, abang, macam mana sampai tergamak nak sebut ucapan ni? Saya pun kata logik dah Allah Taala bila turunkan surah Al Al-Alaq Allah kata dah, "Innal insana la yatgha." Manusia ni memang suka melampaui batas. Arra'hus bila dia tengok dia ada segala galanya maka dia akan mendahului emosi dia lebih daripada wah. Itu yang dia kata, kalau kita boleh kita yang akan kontrol diri kita. Kalau kita sangka benda tu baik kita akan dapat lah dan semisalnya sebab dia dia rasa oh aku dah ada semua dah benda yang aku buat pula semua pakat-pakat ber, berjaya dan berhasil tambah lagi dia punya keyakinan dalam bab kesyirikan tersebut Nak maka tak layak hanya dia minta maaf dia kena kembali bertaubat dia kena mengulangi syahadah Ha, sebab dia telah menyifatkan Allah ini yang betul Ustaz Fahmi tulis wa antaqulu allahi ma la ta'lamun. Ta Manusia eh, sorry syaitan ni dia akan hasut kita dia akan bagi nasihat dekat kita sampai dia akan buat kita berbicara tentang Allah tentang sesuatu yang kita tak tak tahu. Nauzubillahi min zalik. Hati-hatilah teman-teman, sahabat-sahabat abang-abang semua. Apa-apa ha, yang kita nak lontarkan tambah-tambah berkenaan dengan Allah Azza wa Jal, biarlah berdalil. Takut-takut ha, ucapan kita tu boleh menyebabkan kita tergelincir ke islaman kita naudzubillahi min dzalik yang baik datang kepada Allah taala yang lemah datang daripada diri saya sama-sama kita berhenti di sini subhanakallah wa bihamdika shallallahu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu nabiyina muhammad ala alihi wa baraka wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh